وكان الله عليما حكيما Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala wa syada ilaha illallah syada Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd khabar tuan dan kumpani yang dirahmati Allah sekalian kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan limpah inayah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita diberi pertolongan Allah memberikan pertolongan sebagaimana kita memohon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dalam kehidupan kita dalam solat kita untuk terus dibantu untuk terus dipimpin atas jalan hidayah dan alhamdulillah pada hari ini kita berada pada halaman ke-80 untuk sama-sama kita membincangkan ya daripada surah An-Nisa surah yang memberi panduan kepada kita bagaimana menguruskan etika sosial dalam rumah dan juga di luar rumah kita dan alhamdulillah hari ini kita bersama dengan ustaz Tirmizi Ali apa khabar ustaz alhamdulillah alhamdulillah kita alhamdulillah ceria terus Ustaz bersama surah An-Nisa. Masya-Allah surah yang betul. penuh dengan panduan, peraturan ya surah Madaniyah yang diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila Nabi sudah pun berhijrah ke Madinah dan mungkin dari segi memahami Madaniyah Makkiyah Ustaznya maksudnya apa Makkiyah mm -hmm. sebelum Nabi berhijrah ke Madinah, mm -hmm. Makiyah itu ataupun Madaniyah itu setelah Nabi berhijrah yeah. ya berhijrah ke Madinah. Walaupun mungkin turunnya itu di bukan di Madinah ya mungkin turun di Mekah tetapi dari segi zaman dari segi masanya itu selepas penghijrahan. Jadi apakah uh, spirit ataupun roh daripada uh, wahyu yang turun selepas Nabi berhijrah lebih kepada peraturan yang Allah berikan dan mari sama-sama kita mulakan majlis kita pada hari ini. Tuan-tuan boleh share di Facebook agar lebih ramai lagi yang dapat <coughs> mengambil panduan pada hari ini. Ini bercakap tentang konflik rumah tangga, Ustaz ya. Uh, ataupun konflik sosial uh, kita kita nak belajar bersama agar kita dapat menguruskan cabaran yang ada kawan kita ataupun dalam rakan jiran di sekeliling dengan panduan daripada surah An-Nisa. Jadi kita mulakan dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udhu <coughs> billahi minasyaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ALLIIIN AMIN AMIN ya RABBAL ALAMIN itulah bacaan al-Fatihah sebentar tadi untuk kita memohon kepada Allah Subhanahu kita menjadi hamba ustaz ya iyyaka na'budu pada mu ya Allah kami ini sentiasa beribadah kami ini sentiasa menjadi hamba kepada siapa iyaka hanya kepada Allah Subhanahu taala dan ini membawa kepada kefahaman bahawa sebenarnya kita hebat bagaimanapun sebenarnya kita perlu menghambakan diri mengikut panduan daripada al-Quran kita ingin membina masyarakat nak membina keluarga tinggi bagaimanapun ilmu kita bagaimana kuat pun pengalaman kita kita perlu selalu baca faham dan juga mengamalkan al-Quran pasal kadang-kadang kita terlupa usas ya mungkin kita dah amalkan tahun lepas tapi tahun ini bila kita mula untuk menghadapi cabaran baru ya dengan pengalaman baru di tempat baru kita perlukan hidayah lagi daripada Allah Quran yang sama Quran yang sama tetapi kita perlu baca lagi ya dan pada hari ini kita melihat pada halaman 80 dengan sinopsis ringkasan bermula ayat 15 iaitu hukuman perbuatan keji iaitu zina pada permulaan Islam ya keji itu ada kurungan zina itu tapi bukan sekadar zina keji itu fahishah dikaitkan juga dengan homoseksual dengan lesbian dengan LGBT ya semua perkara-perkara itu dikaitkan dengan fahishah maka kita akan lihat pada ayat 15 hingga 16 bagaimanakah hukuman dan bagaimanakah kita menguruskan perkara ini Kemudian pada ayat 17 hingga 18, bentuk dan waktu sebuah taubat itu diterima dan larangan mewarisi wanita secara paksa dan berbuat baik dengan isteri. Pada ayat yang ke-19. Jadi kita ada beberapa ayat saja pada hari ini. Ustaz, ada lima ayat. Betul. Kita mulakan dahulu dengan ayat 15 hingga ayat 17 Betul. untuk kita memahami hmm. tentang bagaimanakah kalau ada cabaran sosial, hmm. masalah sosial. Apakah panduan daripada Allah pada <coughs> ayat 15 hingga 17? Baik, Alhamdulillah, terima kasih. al Ustaz Fazrul, penonton-penonton, sahabat-sahabat, ibu-ibu, ayah-ayah yang menonton My Quran Time di seluruh dunia. Ada yang melalui e-kaca televisyen, ada yang melalui platform FB, Live Aditif Al-Hijrah. Moga-moga kita semua diberi pencerahan demi pencerahan untuk menjadi panduan dalam kehidupan seharian kita. Kita fokus hari ini surah An-Nisa ayat yang ke-80 <coughs> sebagaimana disebut oleh uh, Ustaz Fazlari mengenai sinopsis uh, berkenaan dengan ayat 80 ini muka uh, surat ayat ke-80 ini mudah-mudahan ia memberi petunjuk dalam kehidupan kita. Jom sama-sama kita membaca ayat yang ke-15 dan ayat ke hingga ayat ke-17. <coughs> اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واللاتي ياتين الفاحشه من نسائكم فاستشهدوا عليهن فاستشهدوا عليهن اربعه منكم فان شهدوا فامسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت حتى حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ أَوْ يَجْعَلَ اللَّهُ لَهُنَّ سَبِيلًا، حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ أَوْ يَجْعَلَ اللَّهُ لَهُنَّ سَبِيلًا وَالَّذَانِ يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء أم بجهالة، للذين يعملون السوء بجهالة ثم ثم يتوبون من قريب ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما Subhanallahu alazim. Subhanallahu alazim, itulah bacaan daripada ayat 15 hingga 17 yang menjelaskan kepada kita lagi bagaimana menguruskan cabaran sosial ya, di dalam sebuah rumah ataupun di peringkat uh, masyarakat. Apabila kita melihat pada ayat 14 sebelum ini, Allah bercerita tentang hudud Allah iaitu menjaga kepada kepada hukum faraid bercakap tentang anak yatim bercakap tentang pengurusan ataupun menghormati kepada wanita maka kalau ada masalah yang berlaku pada ayat 15 Allah menyatakan dan sesiapa yang melakukan perbuatan keji di antara perempuan-perempuan kamu hendaklah terhadap mereka ada empat saksi di antara kamu yang menyaksikannya apabila mereka telah memberi kesaksian maka kurunglah mereka perempuan itu di dalam rumah hingga mereka menemui ajalnya atau sampai Allah memberi jalan yang lain kepadanya jadi ini adalah bagaimana kalau kita melihat evolusi syariat di dalam Al-Quran ataupun di dalam Islam. Ya, kita memahami contohnya Arak sebelum ini, Ustaz, ya, dalam surah Al-Baqarah itu, dia ada kaitan dengan surah-surah lain. Maksudnya bukan haram itu terus sekaligus, dia ada beberapa tahap. Riba juga ada beberapa tahap. Bercakap tentang hukuman kepada kesilapan ataupun kesalahan jenayah, zina ataupun hubungan sejenis juga ada tahap ini adalah tahap pertama yang dilakukan ataupun yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebelum masuk kepada surah An-Nur yang turun di Madinah kemudian. Ya, jadi tuan-tuan, bila baca ayat ini, kalau kita lihat hukuman kepada orang yang buat fahishah di antara perempuan-perempuan istilah fahishah itu keji. Uh, ulama ada yang menyatakan keji itu adalah zina, ada yang kaitkan dengan lesbian, homoseksual. Mm -hmm. Apa-apa ya. sahaja yang berkaitan dengan hubungan uh, tidak dihalalkan oleh agama itu digelar sebagai keji ataupun fahisyah. Jadi uh, kalau di ayat 15 ini satu pendapat menyatakan bahawa min nisa ikum ini ada kaitan kalau seorang wanita itu berinteraksi dengan bukan Islam. Ya, yeah. kalau katakan lelaki ataupun perempuan yang perempuan Islam dan yang bukan uh, yang yang uh, lelakinya bukan Islam. Maka apakah syaratnya fastashhidu ya, mestilah ada empat orang saksi ya empat orang saksi apa maksud di sini pasal bila berlaku peristiwa ini biasanya di dalam satu bilik ataupun tempat yang tersembunyi ustaz kalau dah sampai empat orang ini maksudnya perkara ini sudah berleluasa ya padahal di dalam Islam ini perkara ini kalau orang tu nak buat jenayah pun mungkin di tempat yang tertutup ya silap atau tak silap tetapi kalau nak dituduh ataupun disabitkan dengan hukuman yang ada ini perlu mendatangkan empat orang saksi yang adil, bukannya orang yang sengaja nak memfitnah ataupun yang membuat satu apa konspirasi untuk menjatuhkan seseorang ya tanpa dengan syaratnya, syaratnya amat apa amat, amat, amat teliti apabila kita berbincangnya di dalam hukum syariat. Baik, fa'in syahidu, jika mereka memberi kesaksian. Ya, maksudnya sudah bersaksi empat orang ini tidak ada masalah, dia tak boleh pula dia rakam video kemudian empat orang saksikan, tak boleh. Dia mesti pada waktu itu, pada masa yang berlaku peristiwa itu, maksudnya, itu syaratnya. Ha, pasal ada orang kreatif, ya, dia pergi rakam ke, dia apa pakai CCTV ke apa sebagainya, itu didebatkan. Yang kita serahkan kepada uh, pejabat Qadi ataupun di peringkat mahkamah syariah. Tetapi kalau sabit, apakah yang perlu dibuat pada syariat awal Islam? Ya, ini peringkat awal Islam, fa'am siku hunnafil buyut perlulah mereka itu ditahan di rumah hatta sehingga mereka itu wafat. Maksudnya mereka ini di pulau ataupun di apa istilahnya? Saya di diketuakan daripada tempat dia sampai dia meninggal. Ya tawaf hunnal sampailah kepada dia mati. Ha, ini hukuman yang berat pada peringkat awal Islam. Kerana apa? Kerana di peringkat jahiliah ataupun di peringkat awal, ya, uh, isu hubungan sosial, masalah sosial ini amat berleluasa Sal. Jadi Allah memberikan satu hukuman yang amat berat ya sehingga kan orang itu di pulau sampai mati ya duduk kat rumah engkau tak payah makan kau tak payah apa sampai mati okey selesai hukuman uh, au yaj'alallahu lana sabila Allah menyatakan ada Allah beri nanti jalan lain itu yang membawa kepada kepada turunnya surah an-nur iaitu kalau katakan yang sudah berkahwin hukumannya berbeza dengan orang yang sudah berkahwin terlibat dengan jenayah zina ataupun uh, lesbian LGBT uh, di dalam perkara ini sejenis. ya jadi, hubungan sejenis jadi, eh? hubungan sejenis pun dikenakan sekali istilahnya fahisyah kat situ Fahishah. ya baik jadi seterusnya pada ayat yang ke-16 Allah membawakan walladhani ya jika dua-dua orang dua orang yang melakukannya maksudnya sesama orang Islam minkum fa'aduhuma, ya perlulah dia disakiti ataupun dihukum ya kalau ikutkan ada yang kata uh, perlu rejam ada yang kata uh, perlu diberikan uh, satu hukuman ya yang ditentukan oleh mahkamah tetapi jika mereka bertaubat dua-dua orang bertaubat taaba dua orang wa dan membaiki keadaan fa'uridu anhuma maka berpalinglah ya beri peluang kepada mereka ini ya nah, tapi syaratnya mestilah diberi hukuman innallaha kana tawwabar rahima ya jadi di sini bila bercakap tentang uh, hukuman ini di hujung itu Allah menyatakan Allah ini maha penerima taubat Allah ini maha penyayang ya maksudnya orang ini memang dah buat silap tetapi selepas dihukum dia bertaubat maka serahkan dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan pula ada orang yang cuba apa mengutuk dia itu. ataupun menyebarkan gambar dia ataupun apa-apa sahaja itu bukan daripada semangat dalam agama Islam. Pasal sekarang ini zaman sosial media Ustaz. Ya. Uh, ada orang yang cuba menjadi Tuhan pula Kepada orang yang buat silap uh, Perkara itu ditekankan dalam Allah sebenarnya yang penerima taubat Jadi kalau Allah dah kata Allah boleh terima taubat Kalau ada orang yang sebarkan, bongkarkan Ataupun ungkit balik setelah dia bertaubat dan telah dihukum ...maksudnya ini adalah mencabar kepada Allah SWT... ...kita sebagai orang umum. Tetapi kalau orang yang tersalah tersebut... ...perlu melalui hukuman dan bagi para pemimpin... ...maksudnya perlu sedar tentang perkara ini. Pasal ini adalah hukuman yang difardukan oleh Allah... ...walaupun tadi ayat 15 itu ada evolusi pada surah an-nur iaitu dengan hukuman sama ada sebat ataupun uh, direjam sampai mati ya hmm. jadi yang itu perlu dibincangkan ikut kepada kefahaman fiqah tetapi ini adalah tanggungjawab pemimpin kalau pemimpin tidak bertanggungjawab kalau sebelum ini bercakap tentang hudud itu adalah uh, faraid pemimpin kena usahakan mak ayah dalam rumah kena usahakan itu di peringkat kecil ya yang peringkat tinggi negara ataupun negeri kena peka juga tetapi kalau yang ini dia tak boleh pula rasanya kalau orang tu uh, buat salah kita rasa pasal uh, tak ada sistem ikut pada Quran kita ambil orang tu kita pergi kalau ikut surah An-Nur tu kita pergi ambil rotan sebesar apa yang kita nak kita pergi terus pukul, uh, pukul ya uh, jadi yang itu tidak dibenarkan tuan-tuan ya kita kena buat ini mengikut sistem dan bila cakap tentang sistem surah An-Nisa ini menekankan sistem perundangan yang perlu di ...laksanakan oleh para pemimpin. Jadi bagi tuan-tuan, kalau katakan dalam keadaan semasa tidak ada perkara tersebut... ...kita doakan dan bagi para pemimpin yang membaca surah An-Nisa pada ayat 80 ini... ...kalau pun dia bukan boleh buat uh, hari ini berminat, besok kita dah nak buat. Ya Berniat, besok nak buat. Tetapi kita paling kurang pun mestilah menyokong kepada orang-orang... ...kepada dasar-dasar, mesti ada usaha menuju ke arah ini... Kerana apa? Kalau ia tidak dibuat sebenarnya, kalau orang itu tak melalui hukuman dan dia nak bertaubat, kalau masih lagi ada dosa, kita khawatir ia tertanggung kepada pemimpin yang tak buat apa-apa. Ya, padahal ayat ini dalam surah ini telah menekankan perkara-perkara ini. Baik. Dan pada ayat yang ke-17, ya, pada ayat ke-17 Allah menyambung lagi tentang taubat. Ya, taubat kepada orang-orang yang pernah tersilap kita nak baca bersama dengan Ustaz Termizi ayat Baik. 17. <coughs> kita nak baca balik uh, ayat berkenaan dengan taubat selepas kita sebut tentang hubungan-hubungan tadi yang fahisyah. itu ada taubat yang diterima ada juga taubat yang ditolak Ustaz eh? Betul. Mungkin akan kita kupas nanti insya-Allah. Baik, kita baca dulu ayat 17. Apakah taubat yang selayak-layaknya? Allahu <tuh> Akbar. Innamat التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم وكان الله Sesungguhnya taubat kepada Allah itu hanya layak bagi mereka yang melakukan kejahatan kerana tidak mengerti. Kemudian segera bertaubat, taubat mereka itulah yang diterima Allah. Allah Maha mengetahui lagi Maha bijak, bijaksana. Jadi kalau kita lihat ayat 15 tadi bila bercakap tentang hukuman awal Islam itu yang ada evolusi, ada yang ayat ini dimansuhkan mengikut sebahagian ulama. Ideanya ialah sistem perundangan hukuman itu tidak boleh dibuat oleh mana-mana individu terpisah. Ia perlu dilakukan oleh sistem perundangan, dilakukan oleh pemimpin dan itu tanggungjawab seorang pemimpin yang perlu faham bahawa tuan-tuan yang baca walaupun kita tahu bahawa ini perkara yang perlu dilakukan kepada kawan yang kita tahu perkara tersebut memang sah ada empat, syaratnya empat. Kalau tidak ada empat saksi, siapa yang menuduh itulah yang akan dikenakan hukuman. Yang kita boleh baca nanti di dalam Al Quran. Tetapi kalau katakan tuduhan itu uh, disabitkan kerana ada empat saksi, maka ini adalah tanggungjawab pemimpin. Ya. Tetapi kalau pemimpin itu tidak melakukan tugas, maka dia menjawab di depan Allah. Tapi Allah memberikan solusi kepada setiap individu yang tersilap tersebut. Pada ayat yang ke-17, sesungguhnya taubat kepada Allah itu hanya layak bagi mereka yang melakukan kesalahan. Allah menyatakan Ya malu nasu abi jahalatin iaitu melakukan ya ya malun itu maksudnya hmm. maksudnya dia memang uh, buat dia bukannya maksudnya Ya'malun malun dengan Yaf'alun berbeza hmm. Yaf'alun dia buat tanpa sedar tapi Ya'malun ini buat dengan sedar ya iaitu amal yang dia buat itu adalah su iaitu jahat ataupun tidak bagus ya jadi Allah mengatakan taubat hanyalah kepada orang yang memang buat salah memang buat tak bagus bijahalah. Apa maksud bijahalah ini? Maksudnya dia jahil, tak tahu ataupun dia juga tidak dapat mengawal perasaan kerana ke pelbagai sebab di dalam kehidupannya, maka dia buat kesilapan tersebut, thumma kemudian dia bertaubat min qarib. dekat. Nah, maksudnya apa? segera selepas berbuat kesilapan itu dia cepat-cepat bertaubat maka Allah kata faula ika yatubu alaihim yatubullahu alaihim Allah menerima taubat atas mereka dan Allah amat mengetahui amat bijaksana tentang apa yang yang berlaku membawa kita kepada perkataan kita pada hari ini iaitu perkataan Fahasha iaitu kehinaan dan kecelaan yang berulang 24 kali di dalam al-Quran yang dikaitkan dengan aktiviti jenayah Uh, cela dan hina yang dikaitkan dengan zina ataupun hubungan seksual homoseksual sejenis yang dicela di dalam di dalam al-Quran. Jadi perkara ini perlu kita faham, perlu kita sama-sama doakan agar ia terjauh daripada ahli keluarga kita, daripada diri kita dan uh, tugas pemimpin dan tugas setiap individu perlu jelas berdasarkan pada tiga ayat yang kita baca sebentar tadi. Kita berhenti sebentar, kita menyambung My Quran Time baca faham aman insyaallah ...yuhibbu tawabina... ...wayuhibbul mutatahirin... Sesungguhnya Allah Ta'ala... ...menyukai orang-orang yang sentiasa bertaubat ...dan juga menyukai orang-orang yang sentiasa membersihkan dirinya. Alhamdulillah, muslimin, muslimat, penonton-penonton... ...my Quran Time, baca, faham, amal... ...kita terus mendalami muka surat yang ke-80 dan insyaallah saya nak jemput semua sahabat-sahabat untuk bertemu bergabung sama-sama di platform rasmi yang kita sediakan ada Facebook sahabat Al-Quran my hashtag Quran time dan ada my hashtag Quran time YouTube pula di my hashtag Quran time official Instagram my Quran time official sama-sama kita bertemu berkongsi di sana insyaallah baik untuk ilmu tajwid sedikit saya ambil masa untuk menerangkan Uh, sekali lagi makhraj makhraj uh, secara uh, am atau secara umum iaitu makhraj yang berada di leher ataupun makhraj makhraj halqum ada enam huruf yang berada di uh, halkom halqum iaitu adalah huruf bermula dengan pangkal halqum bawah sekali ini bermula dengan halqum kita dekat dengan dada ni iaitu hamzah dan ha a ha uh, tempat dia di tengah sedikit ain tengah halqum ain dan ha a ha dan yang di hujung halkum dekat dengan permulaan lidah kita ada dua huruf iaitu huruf kha dan huruf ghain itu kedudukannya secara umum kita dah belajar setiap satu tapi kita uh, uh, rumuskan uh, mengikut dengan uh, makhraj-makhraj yang umum baik itulah aspek sebanyak tajuk kita hari ini baik. tak dapat lagi saya nak menggunakan Uh, gigi, eh? kita punya gigi, gigi, kerana huruf tu bahagian di halqom. Halqom, yang itu istilahnya apa uh, yang kata jufiyah tu ke bukan eh ya? al jaufiyah ya? dia merangkumi suara itu merangkumi daripada halqom sampailah ke mulut mulut hmm. ni ya baik insyaallah itu adalah uh, apa kita punya kesimpulan ustaz ya yeah. mengulang kaji balik daripada mana makhraj uh, keluarnya uh, huruf tersebut dan kita belum bincang lagi sifat ustaz ya belum dulu sifat hmm. belum lagi hmm. ya maksudnya sama ada tebal ke ber, hmm. apa hmm. angin ke apa berhamburan ke kan berhamburannya <laughs> ya itu saya nak belajar juga lah tu ya insyaallah Baik kita teruskan pada hari ini. Uh, sebentar tadi kita pun sudah melihat kepada ayat 17 dan pada kali ini kita nak melihat ayat 18 dan 19 bila Allah menyatakan tentang uh, taubat ya. Yeah, taubat ini adalah <tuh> milik ataupun tindakan bagi setiap individu sahaja ya. Bagi tentuan ya kalau kita ataupun uh, mungkin juga kepada rakan ahli keluarga kita yang kita tahu mungkin dia rasa macam saya ni tak ada harapan, saya ni kecewa dengan hidup saya yang lepas. Allah memberikan panduan ini. Syaratnya apa? Syaratnya ialah apabila kita mengambil kesempatan itu, jangan bertangguh. Dan inilah mesej yang kita nak lihat pada ayat 18 dan ayat yang ke-19 sekarang ini. Jadi silakan Ustaz. Baik, terima kasih Fadli Ustaz Fazrul. Kita akan baca terus ayat berkaitan dengan taubat yang mana hebat bila saya baca di awal tadi, penama ini di permulaan blok yang kedua ini. Allah Taala kata saya aku cinta orang yang bertaubat. Allah tak kata aku suka orang yang tak pernah buat dosa sebab kita memang hamba akan banyak melakukan kesilapan. Tapi Allah tak beritahu Allah sayang bila kita buat kesalahan, kita kembali pada Allah, kita bertaubat. Mungkin ada sahabat-sahabat zaman-zaman silam masing-masing. Ada zaman silam ada yang pernah melakukan dosa dan sebagainya. Ingatlah Tawwabur Rahimah sifat Allah. Betul. Sangat tawab menerima taubat Dan bila Ustaz cakap hmm. tentang Allah cinta itu hmm. Maksudnya jangan pula kita sebagai manusia hmm. Yang membenci kepada hmm. orang yang bertaubat. Betul ha, hmm. kan? Ada Betul. pula orang itu Dia dulu Dia pula yang Betul, pergi Zat. buka hmm. cerita itu balik yeah. Betul, semula Betul, Padahal Allah dah kata Betul. Allah cinta Kadang-kadang sahabat-sahabat mungkin keluar daripada penjara Betul. Nak mulakan kehidupan baru Tapi kita ni jadi macam sebab-sebab jadi Tuhan hmm. Hukum hmm. lagi dia hmm. Sedangkan di sisi Allah kita tak tahu Lebih mulia dia daripada kita Masya Allah Baik Kita terus sambung Dua ayat eh? terakhir bagaimana eh, taubat itu ditolak dan bagaimana Islam memuliakan wanita. A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Walaih sitt tauba lil-ladzina yamanoon as-siyaat. حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أعتدنا لهم عذابا أليما يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوا تذهبوا ببعض ما لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَى أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا ۗ فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا صدق الله العظيم Astagfirullahaladzim ayat 18 ini memberi harapan kepada setiap insan ustaznya apabila Allah menyatakan ya Allah mengingatkan ya kalau ayat 17 memberi harapan pada ayat yang ke 18 itu sebagai satu amaran sebenarnya walaisati taubah ya dan tidaklah diterima taubat itu daripada mereka yang melakukan kejahatan hingga apabila datang ajal kepada seseorang di antara mereka ya jadi apa maksud kat sini kalau katakan ayat 17 Allah kata okey okay Allah menerima taubat atas mereka yang buat silap yang malu nasuk itu bukan ya'aluna suq Ya nafsu itu mungkin dia buat tanpa sedar. Ha, kalau kena paksa ke apa sebagainya. Tapi ya malun ini memang dia beramal. Dia sedar ya, tapi kerana mungkin kerana uh, dia uh, mengikut-ngikut ataupun kerana hawa nafsu, kerana hormon dalam badan macam-macam sebab, maka akhirnya itu digelar sebagai bijahalah kerana ikut impuls... ataupun keinginan emosi ya, maka selepas itu dalam masa yang dekat dia bertaubat, Allah terima. Ya, cuma ataupun faula ikayatubullahu alaihim wa kana Allah aliman hakima. Tetapi pada ayat yang ke-18 Allah memberi amaran kepada kita semua, kepada saya, kepada tuan-tuan, walaisatit taubah apabila seseorang itu melakukan kesilapan sampai dia mati. apa maksud kat situ? Kita bandingkan dahulu ya, kalau ayat 17 itu ya malu nasu kalau tetapi kalau ayat yang ke-18 itu ya malu nasayiat apa bezanya su so, satu kesilapan. Hmm. Kalau sayiat banyak kesilapan, ya kesilapan yang sama banyak kali, maksudnya dia memang dah uh, addiktif, dia dah memang ketagih dan dia memang suka buat benda tu. Hmm dia dah sampai rasa manis dengan maksiat tersebut ataupun kesilapan tersebut dan dia kata tak apalah kot aku taubat kemudian lah sikit kalau Allah muda lagi contohnya kan ataupun rasa macam uh, ada peluang lagi kot kan Allah tu Maha penerima taubat jadi dia menyalah gunakan kefahaman bahawa Allah itu yatubullahu alaihim sebagaimana dalam ayat yang ke-17 kalau ayat 17 tu dia baru buat satu silap dia terus bertaubat ya uh, kemudian mungkin dia terbuat lagi terbuat bukannya saja-saja terbuat ya dia terbuat lagi kerana dia mengikut perasaan kerana dia tak dapat kawal keinginan maka pada waktu itu dia taubat lagi dan taubat lagi dia diterima tetapi kalau orang yang dah ketagih ataupun dia buat banyak kesilapan dia kata tak apalah kita saya buat uh, uh, silap ini uh, maksiat ini setahun lepas tu nanti raya nanti saya taubat ha oh. kan ataupun tunggu Ramadan depan ataupun tunggu hari Ashura ke dia puasa habis orang-orang begini ialah orang-orang yang sebenarnya sedang menjemput apa kata Allah hatta idza hadar ahaduhumul maut apabila dia sampai kepada maut baru dia nak bertaubat bersungguh-sungguh dia bertangguh atas dosa yang dibuat maka ini tidak diterima ya bila dia tangguhkan sampai ke uh, hujung usianya qala inni tubut an ya dan dia kata apa okey sekarang pasal dah nyawa di gor ini di dihakum hmm. Ustaz ya hmm. pada waktu itu dia kata okey sekarang betul-betul yang sebelum ini tak betul ya, pasal dia cuba untuk bermain di sebalik uh, peluang taubat yang Allah sudah berikan. Walau lari naya mutu nawahum kufar ataupun yang kedua kumpulan yang satu bertangguh tadi sampai mati hmm. ataupun memang dia dah mati dalam keadaan kufar yang itu memang Allah tak terima taubat. Ya. Hmm. Dan di hujung itu Allah cakap ula ika lahum adaban alima bagi mereka itu kami sediakan baginya azab yang amat pedih. Mengapa pedih? kerana dia tak rasa pedih dengan maksiat yang dibuat. Allah dah beri dah, ya, sebagaimana Nabi Adam, kan, dia rasa, apa, ada fa'azal lahumma syaitan, bila syaitan menggoda itu, dia rasa tidak tenang. Jadi, bagi tuan-tuan, memang dosa tidak menenangkan kita. Betul. Tetapi, kalau katakan seseorang itu, dia rasa perit ketika buat dosa, perit, kemudian dia tangguh-tangguh, sampai dia rasa manis dengan keimanan, tak rasa bersalah, maka kerana dia tak rasa bersalah tersebut, dia rasa manis, maka Allah gantikan dengan keperitan azab pada ayat yang ke-18. Jadi ini adalah uh, satu ubat penting maksudnya nama ubatnya adalah taubat. Taubat ini diperlukan di mana jua, dalam sebuah negara, dalam sebuah negeri, hatta dalam sebuah keluarga. Jadi Allah membawakan kembali kepada sebuah keluarga ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang yang beriman, tidak halal bagimu mewarisi perempuan dengan jalan paksa. Ya. Ha, di sini Allah menyambung balik tentang harta waris ustaz ya tadi dah waris hmm. semalam dah cakap dah tentang tilka hududullah kemudian ada pula pasal perzinaan ataupun hubungan tidak bagus ini pasal hmm. apa pasal dia ada kaitan nanti uh, tentang uh, kalau dalam sebuah rumah tangga katakan suami bagi mahar ustaz ya hmm. mahar kalau katakan dia tak suka dia boleh berpisah kan katakan berpisah dia tidak boleh ambil mahar dia hmm. kecuali kecuali apabila si yang si isteri, yang si wanita membuat perkara fahishah. Ha, itu sebabnya di tengah-tengah di ni keluar perkataan fahishah ini, uh, perkara keji ini kerana dia ada kaitan dengan bagi seorang suami, bagi seorang lelaki perlu mengutamakan ataupun memuliakan seorang wanita yang telah diamanahkan oleh walinya ketika pernikahan sebelum ini. Jadi, wahai orang-orang yang beriman, tidak dihalalkan. Tidak halal bagimu mewarisi perempuan dengan jalan paksa dan janganlah kamu menyusahkan mereka kerana hendak mengambil kembali sebahagian daripada apa yang telah kamu berikan kepadanya kecuali apabila mereka melakukan perbuatan keji yang nyata ha, ini yang Allah nyatakan tadi ya maksudnya kalau katakan dah bagi mahar ya uh, ataupun yang keduanya uh, faraid ustaz ya dah hmm. dapat dah sesuatu tu uh, tapi kita nak uh, karha paksa dia paksa itu sama ada kita nak dapatkan bahagian dia pasal dia dapat faraid Ustaz hmm. kan antara isu karha ini contohnya uh, kita berkahwin dengan seseorang yang si isteri itu dapat harta waris jadi si suami ambil ah ha, saya tak payah kerjalah hari ni pasal apa dah dapat dah durian runtuh emas runtuh semua runtuh-runtuh dah dapat itu satu ataupun kalau katakan si suami ya dia memaksa ya kepada isteri itu untuk membelanjakan perkara-perkara yang uh, diwarisi itu tadi ya jadi banyak perkara yang berlaku di sebalik isu ini jadi tidak boleh dipaksa ya harta waris adalah hak bagi wanita seorang abang tak boleh pula paksa kepada adiknya pasal dia rasa macam dia boleh tipu kepada kakak dia pada adiknya ataupun pada maknya itu tidak boleh kerana apa? kerana ini adalah suruan bagi orang yang yang beriman. Dan disambung wala ta'dulu iaitu kamu jangan menyusahkan apa yang uh, untuk mengambil balik apa yang telah kamu berikan. Ya, maksudnya bagi seorang lelaki suami dah bagi mahar, kemudian dia nak ambil balik selepas dia uh, berpisah. Uh, tidak boleh kecuali kalau katakan bi fahayshatin mubayyinah. Kalau kata bukti bahawa si isterinya itu membuat perkara keji yang mubayyinah yang betul-betul sabit ataupun nyata. Sudah ada bukti baru boleh. Tetapi Allah menegaskan di sini bila Allah dah menyatakan dua perkara ini bab, bab, bab harta pusaka jangan paksa mahar jangan diambil balik wa hun nabil ma'ruf inilah konsep bagaimana hubungan suami isteri dalam sebuah rumah tangga ustaz ya sebagaimana dalam hadis riyadhus salihin di sini saya baca sikit daripada Abu Hurairah berkata Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda orang mukmin yang paling sempurna imannya adalah yang paling baik akhlaknya sebaik-baik kamu adalah yang paling baik terhadap para isterinya ya kepada isterinya pada pasangannya buat yang terbaik itu adalah tanda seseorang itu sempurna imannya jadi dalam rumah saya usanya kita dengan pasangan kita cuba untuk uh, berinteraksi dengan cara yang terbaik bil makruf dengan cara baik ini adalah sunnah Nabi. Betul. Ya, sunnah Nabi. Ada orang yang dia mungkin selawat, hmm. tapi dalam masa sama juga dia memang bercakap tengking hmm. di dalam rumah tangga. Perkara itu yang kena jaga. So, kalau kita ya. lihat memang hebat, Islam memuliakan wanita. Wa'ashiruhun nabil ma'ruf, ya. dengan baik, memuliakan Tidak, tidak seperti orang jahiliah dahulu, Betul dan juga dia tu berlaku sekarang ustaz. Betul. Hmm. Jadi bila bercakap tentang tadi dua perkara tadi kan bercakap tentang faraid dan juga harta pusaka dan juga uh, mahar itu ada kaitan hmm. dengan harta. Yeah. Tapi bukan sekadar bagi harta lepas tu nah aku dah bagi kau mahar hmm. kau mesti ah begitu kan ikut cakap. Bukan <laughs> ya yeah? dia uh, dihormati bahagian harta dihormati dari segi psikologi juga. Hmm. Ya yeah? itulah yang ada di dalam al-Quran dan ini tidak wujud pada zaman jahiliah. Ya. Yeah? Uh, wanita dianggap sebagai bukan sekadar tak diberi harta malah dijual ustaz ya. dijual dan perkara ini bukannya hanya pada zaman jahiliah jahiliah dia berulang pada pada tahun ini kecuali apabila seorang lelaki ya uh, ibu uh, seorang ayah menjaga betul, betul ya perkara ini dan lebih daripada itu apa kita kena ingat bahawa wanita dalam ayat ini mungkin itu adalah ibu kita ustaz betul itu adalah adik kita itu adalah kakak perempuan kita itu adalah anak perempuan dan jika katakan tuan-tuan yang membaca al-Quran pada halaman 80 ini kita kempenkan kita beritahu ramai-ramai akhirnya masyarakat mengamalkan perkara ini maka tidaklah berlaku apa yang kena tampar dalam rumah zaknya yang hmm. kena apa streka ya ada yang apa sampai terbunuh ditampak oleh suami kerana apa kerana ialah suami marah tetapi tahu bahawa sebenarnya fa in karihtumu jika kamu membencinya nah, tidak menyukai mereka Allah nyatakan apa maka bersabarlah kerana boleh jadi kamu tidak menyukai sesuatu padahal Allah menjadikan kebaikan yang banyak padanya jadi mungkin ustaz kalau boleh uh, baca ayat yang ke-19 ni sekali lagi untuk hmm. kita sama-sama mengingatkan sayalah saya dan hmm. juga tuan-tuan yang ada ayah-ayah yang ada ayat 19 ini amat penting kita siapkan dalam minda kita terutama kita ketika kita menghadapi konflik rasa tak selesa dalam sebuah rumah tangga. Sila Ustaz. Baik, sama memasak kembali ayat yang kita kata apa kemuliaan wanita dalam Islam ini, Diiktiraf, ayat yang ke-19. So sama-sama kita membaca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا يحل لكم ان ترثوا النساء كرها ولا تعدلوهم ان لتذهبوا ببعض ما اتيتموهن لتذهبوا ببعض ما اتيتموهن الا ان يأتين بفاحشه مبينه وعاشروهن بالمعروف فان كرهتموهن فعسى ان تكرهوا شيئا فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا صدق الله العظيم Astagfirullahalazim ayat yang ke-19 ini adalah satu ayat yang menyeru kepada orang beriman dan makin kita beriman kepada al-Quran ini kesannya ialah kita tidak akan memaksa untuk wanita ya memaksa kepada golongan wanita dengan cara bagi urusan faraid ya kita mengambil kesempatan daripada daripada wanita untuk bab faraid yang pertama dan yang keduanya wala duluhunna iaitu kita tidak menyusahkannya untuk sengaja mengambil balik mahar yang telah diberikan kepada seorang insan yang telah diamanahkan daripada walinya dan sudah lebih daripada itu sebagai amanah daripada Allah Subhanahu taala lebih daripada itu Allah menyatakan wa ashiruhunna bil ma'ruf Allah memberi panduan psikologi kepada seorang suami bagi seorang bapa ya bagaimana menguruskan dalam rumah tangga iaitu perlulah berinteraksi dengan cara yang baik ya kerana itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Allah memahami bahawa sebenarnya mungkin ada masa kita berkonflik ustaz ya. ada berbeza pendapat itu ada lumrah, lumrah fitrah. ya hmm. pada waktu itu apa yang Allah beritahu fa asa an takrahu syai'a mungkin kamu benci sesuatu pada si isteri tadi itu tapi Allah cakap wa fihi khairan kathira benci macam mana pun pada satu masa itu Cuba pastikan sedar bahawa Allah menjadikan padanya kebaikan yang banyak. Ha, ya. Jadi maksudnya pada waktu kita rasa bencilah ada sesuatu yang kita benci pada pasangan, Allah menyatakan apa? Allah memang dah menjadikan kebaikan pada insan tersebut. Jadi tolong senaraikan pada hari ini, kalau rasanya ada di kalangan tuan-tuan rasa bencilah pada pasangan saya itu, senaraikan paling kurang 10 perkara yang baik pada pasangan itu, pasal 10 itu bukan daripada pasangan bukan pasangan tu yang buat eh sebenarnya saya ada kebaikan tau bukan tetapi siapakah yang melaksanakan yang menjadikan kebaikan tersebut Allah ah ha, ya kalau kita fail kita gagal menyenaraikan 10 ataupun 20 khairan ya pasal Allah cakap kathira di sini kalau kita gagal menyenaraikan itu maksudnya ada masalah iman ustaz tak boleh melihat bahawa eh sebenarnya saya dah bernikah dia dulu uh, dia menerima saya seadanya dia ada membantu saya dia mendoakan saya uh, beliau membantu saya ketika susah memberi semangat ambil senarai yang baik itu jangan yang buruk pasal yang baik itu sebenarnya bukan dibuat-buat oleh pasangan tetapi itu dibuat wa yaj'alallahu fihi khairan kathira... dan inilah panduan psikologi bagi para suami ya bagi para pemimpin keluarga jika ini dapat diinstall dapat di diletakkan dimuatkan dalam hati seorang suami beriman maka sudah tentunya walau bagaimana tergigit lidah ustaz kan kalau tergigit lidah hari ini tak ada lidah ustaz ya ya tetapi Allah pasti akan membantu dan inilah surah An-Nisa, surah yang mengangkat golongan wanita kerana sekali lagi wanita itu bukanlah sesiapa di luar tetapi itu mungkin ibu, mungkin kakak, mungkin adik, mungkin anak perempuan kita yang perlu diperjuangkan. Membawa kita kepada resolusi kita pada hari ini iaitu pada ayat 15 fahami hukum jenayah zina dan homoseks ya dan ia perlu diuruskan di peringkat pemimpin undang-undang negara dan negeri termasuk bagi setiap individu itu diberikan kesedaran taubat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama. Yang kedua, kita berdoa agar tidak jahil ilmu dan perasaan, ya, sehingga kita mengikut perasaan, kita mengikut sesuatu amalan yang tidak ada asas ilmu, serta dijauhi daripada perkara keji. Yang kedua, dan kita segera bertaubat, jangan tunggu sampai ajal datang, kita bertaubat, kita tersilap, kita cepat-cepat bertaubat lagi dengan rasa perit pada dosa yang kita buat. Moga-moga Allah terima taubat kita pada setiap masa Ustaz. Silakan. Ustaz, saya pesan pesan taubat dia kata kalau kita susah nak nak maksudnya susah nak tinggalkan dosa tetapi kita beranggapan tak apalah nanti dah insaf baru taubat. Tak, dia terus teruskan bertaubat. Karena bila kita bertaubat Walaupun kita masih buat dosa, tapi dosa yang kita buat selepas bertaubat tu dah tak rasa seronok Betul. daripada sebelum kita buat. Betul. Makin lama-makin lama, insyaAllah makin hilang. Mudah Dan Allah akan bantu. Benar, Zah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا اغفر لنا ذنوبنا wa kaffir 'anna sayyi'atina wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrār ya allah ampunkanlah segala dosa-dosa kami ya allah wa kaffir 'anna sayyi'atina ya allah hapuskanlah segala kesalahan-kesalahan kami yang lakukan ya allah wa tawaffana ma'al abrār dan matikanlah kami dalam islam matilah kami dan kumpulkanlah kami di kalangan orang-orang yang saleh allahumma taqabbal tawbatana allahumma taqabbal tawbatana Ya Allah, terimalah taubat kami, Ya Allah. Kurnikalah mawaddah, sakinah, rahmah dalam perhubungan keluarga kami. Alamin. Amin amin ya rabbal alamin itulah doa yang kita panjatkan pada Allah Subhanahu taala yang kita ingin sebarkan dalam kempen wakaf untuk ummah tuan-tuan sekalian di dalam al-Quran ini kita ingin sebarkan kefahaman ya dengan apa yang ada mungkin ada rakan-rakan kita yang tidak pun berpeluang mendapat mushaf al-Quran tuan-tuan boleh menyumbang agar kita dapat menyebarkan ya budaya yang bagus nilai yang bagus dalam keluarga dalam masyarakat berteraskan pada apa yang kita belajar sebentar tadi semoga-moga masyarakat kita akan makin lagi utuh hubungan keluarga hingga masuk ke ke syurga kita bertemu lagi pada jam 5 petang pada jam 10 malam dan 6 pagi program ini my Quran time dibawakan khas oleh mufas agar kita menguatkan lagi ikatan kekeluargaan dengan panduan Quran dan insya-Allah kita bertemu Baca, faham, amal, insya Allah.